free only. So siapa-siapa yang nak pakai Luci Start boleh datang dekat Aeon Bukit Raja sebelum pukul 3. Just like dia punya Facebook page, Hokkaido Cheese Start. Yeah, so we are having the free Hokkaido Cheese Start for the grand opening here. Hi. Hi. Hello. Yummy. Okay, thank you. Have a nice day. Thank you. Mak, omboi mak cantiknya. Nak pergi mana? Ya, ada, oi. Oh, nak barbecue mandi kolam lah. Wah, oh, tu dia. Kita sampai dekat rumah Amila nanti, ha? We are heading to level 7 to the pool side. And also barbecue side. Okay, okay. Barbecue party, apa? Okay, hari ni kita orang akan. We're going to make a barbecue party dekat rumah Amila Najihah dengan Kate and panggilan semua yang lain tu. Stop, apa semua ini yang tak sampai lagi tu. Stop! Lambat! Buat challenge, cepat! Challenge, Faiz! Trying hard to set the fire. Yang aku menyibuk je. Be fire start. Biscuit, your butt. Hey, api dah naik. Bu, api tak naik lagi. Boy. Ni muka berapi? Aku pula. Kau apa? Aku. Muka merah. Serius lah merah? Oh, tak boleh nak back. Biar awak, jangan cipas. Biar awak, jangan cipas. Biar awak, jangan cipas. Okay. Kalau biar pasal ni, kita okay mati. Kau tengok sini, konten. Boleh tiup kan? Naikkan lagi bara dia tu. Kipas lagi kuat. Lama lagi ke penantian ni? Wow, ini geng-geng pengakap tu. Belanya kan? Ayah ni lah sekali lagi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to walaupun sakit. Rich. Thank you. Surprise yang jadi. Kita nak ambil lah.
Wish 24 aku harap semoga panggilan tepati janji dia. Janji dia. Gaji lambat. Tak kisahlah gaji lambat ke apa yang sebelum ni pun. So by the way, thank you so much. Marah kita. Happy birthday. Thank you. Marah kita. Lompong Pak dah tua. Pak Is nangis ke? Ambil lambat. Thank you so much untuk panggilan Siti Nasha Wazwani Shazwani Farid Ili Sabrina Araf K Meela and Wawa Yati also. Thank you so much for tonight and for the surprise birthday party. Tak tahu nak cakap apa lagi, but sorry, appreciate. Love you guys so much. Lompat je. Wah, satu. We love you. Wow.
Bangkali. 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 Bangkali.